Selamat. Selamat. Morning, morning guys. Happy fishing. Masuk dalam pula, tak pergi luar. Sekarang ah, kita punya rule ah, pecuk itu ikan ah, tak boleh ambil dia. Pasal apa? Orang mati lah. Ciamat. Pecuk.
gambar sikit, gambar sikit. Ini sikit, pusing. Oh, isi. Video sikit, video sikit. Woo. Ambil kan net tu. Net kat sana, kat sana. Tu, mana? Mangrove jack lah. Tunjuk sikit, tunjuk sikit. Oh, dah sedut. Het is een heel mooi gestructureerde vis. Beschermt zichzelf door de schubben. Cranky, cranky. Hier go. Kas. Alright.
bij. Huh? Oi, pressure. Ya, pada bedu. Wah, kapua, kapua. Hong pan. Thank you, Mali. All right, all. Boleh? Sing, ni kena kat depan je apa? Kena kat depan je ni. Nenek, kena kat depan je ni. Tu. Bunga angkat naik. Zah, okey. Ya tu. Ah, boleh yang ke? Mau kita lagi ikan. Bunga macam apa? Daichi ah, Daichi. Allahu Akbar. Lepas. Player ni don't understand.
mucho, pero me voy. Porque a tu lado me di cuenta que nada soy. Y me cansé de luchar y de guerrear en vano. De estar en la línea de fuego y de meter la mano. Acepto mis errores, también soy humano. Y tú no ves que lo hago porque te amo. Pero ya no tengo más nada que hacer la que. Me voy, llegó la hora de partir. De mi propio camino seguiré lejos.